Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Semua orang telah mengetahui bahawa COVID-19 disebabkan oleh virus corona. Selain daripada risiko dijangkiti, kita juga terpaksa menghadapi pelbagai halangan dan kekangan untuk meneruskan kehidupan seperti biasa. Tanpa kita sedari, pandemik COVID-19 telah juga mengaktifkan beberapa jenis virus. Adakah anda sedar dan mengetahuinya? Atau anda telah pun dijangkiti virus-virus tersebut dan menjadi sebahagian daripadanya? Virus yang paling ketara ialah virus membawang di media sosial. Mereka yang dijangkiti virus membawang kerap meluangkan banyak masa membawang pelbagai isu, termasuk isu-isu negatif yang berpotensi menyebabkan pertelingkahan. Kerap juga, virus membawang diikuti oleh virus berita palsu. Tanpa usul periksa, ramai yang menjadi penyebarnya. Virus scammer pun semakin menjadi-jadi. Mereka menggunakan pelbagai cara untuk menjerat mangsa yang tidak berhati-hati. Kegagalan berhati-hati dan mengambil langkah pencegahan yang berkesan akan menyebabkan kehidupan menjadi lebih sukar. Semoga kita dihindari dan dilindungi daripada dijangkiti virus-virus tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.